Hakamid arteri kujemang arja rapusau. Sapri yang stet ke wika video balai oring. Baka wika kali boleh rumah hindra kala ingkong. La sebab akan ni kejeng cia. Kadai nak kadau kejeng syak kawang petrol bom hagi lunar. La umbak tiga kali kadai ke kali sorkar. Penban om tip baka sorkar kadai nak ternat ayu. Kadai kejeng cia kala cia hapok kadong dahan kiti. Has ndak jongka office water resource. Hapa deng jongka ni kejeng cia. Mar-mar hikinung tre jongka fire service. Kila pendep ialah kejongka kamram. Badru Om Syamlatif yang numpah jom ketiga kali. Boleh. Kesini. Nono kerja flu mana mu?